Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Syaila. Hari ini Syaila nak share resepi tahu lembut masak sos tiram. Jom kita ke Dapur Syaila untuk tengok caranya. Ayam kita ambil bahagian isinya saja. Ikut suka kita lah banyak mana kita nak masukkan ayam. Perap dulu menggunakan garam setengah sudu kecil dan tepung jagung 1 sudu kecil. Kita gaul sehingga semuanya menjadi sebati. Tahu lembut 1 paket kita hancurkan dulu. Panaskan minyak dan goreng 2 biji telur ayam. Telur ni kita kena goreng nipis. Kita asingkan dulu. Tambah sedikit lagi minyak dan kita goreng ayam yang diperap tadi. Jangan goreng terlalu garing ya. Ayam pun kita asingkan dan guna minyak yang sama untuk menumis. Masukkan 4 ulas bawang putih yang dicincang. Halia 1 inci yang dicincang juga. Kita goreng sehingga naik wangi. Masukkan air setengah cawan dan biarkan ia mendidih sekejap. Sos tiram 3 sudu besar. Kicap manis 1 sudu besar. Serbuk lada hitam 1 sudu besar. Biarkan ia mendidih dan menjadi pekat sedikit. Sekarang kita masukkan ayam yang digoreng tadi. Garam setengah sudu kecil dan minyak bijan 1 sudu kecil. Tambah lagi sedikit air supaya sos tiram boleh meresap ke dalam ayam. Bila dah agak pekat, kita masukkan tahu lembut yang dihancurkan tadi. Kalau nak, kita boleh tambah kicap pekat 1 sudu besar untuk memekatkan lagi warna masakannya. Akhir sekali masukkan hirisan cili merah dan daun bawang. Ini pun dah siap tahu lembut masak sos tiram. Kita tuang je ke atas telur yang digoreng tadi. Sekian dulu resipi dari Syaila.
Jumpa lagi di resepi yang akan datang. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.